Stop. Left leg. Saddle. Stop. 2 minutes, Sasa. Left leg. Saddle. Stop. Left leg. Saddle. Stop. Left leg. Saddle. Stop. Left leg. Saddle. Stop. Left leg. Stop. Left leg. Saddle. Stop. Left leg. Saddle. Stop. Stop. Left leg. Chest and stop. Saddle. Stop. Left leg. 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 Keep it going. Attend that one. Push. Saddle. Stop. Left leg. Saddle. Stop. Left. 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 Stop. Left. Last 20 seconds. Left. Stop. Last 10 seconds. Last 5 seconds.